Beliau telah dilahirkan di Kampung Temin, Sungai Siput Utara pada 16 Januari 1958. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Temin pada tahun 1965 sehingga tahun 1970. Beliau menyambung pendidikan di Sekolah Menengah Kebangsaan Tok Muda Abdul Aziz pada tahun 1971 sehingga tahun 1973. Seterusnya, Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Perempuan Kasong pada tahun 1974 dan tamat tingkatan 6 di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mercu pada tahun 1977. Beliau mendapat pendidikan tinggi di Maktab Perguruan Muhammad Khalid di Johor Bahru pada tahun 1980 sehingga tahun 1981 dalam opsyen Pengajian Melayu dan Pendidikan Seni. Beliau telah bertemu jodoh dengan Abdullah bin Uthman pada tahun 1989 dan dikurniakan 5 orang cahaya mata, iaitu 3 orang putera dan 2 orang puteri. Sepanjang beliau bergelar seorang guru, beliau telah mengajar mata pelajaran kajian tempatan selama 8 tahun, pendidikan kesenian selama 22 tahun, bahasa Melayu selama 15 tahun dan pendidikan moral 5 tahun. Sepanjang 36 tahun perkhidmatan, beliau telah mencurah bakti di 8 buah sekolah, iaitu di Sekolah Menengah Sultan Abdul Aziz pada tahun 1982, Sekolah Menengah Metodis Sungai Siput Utara pada tahun 1984, Sekolah Kebangsaan Sri Adhika Raja Greek pada tahun 1965, Sekolah Kebangsaan Lasah Sungai Siput Utara pada tahun 1996, Sekolah Kebangsaan Perlop 1 Sungai Siput Utara pada tahun 1999, Sekolah Kebangsaan Jalung Sungai Siput Utara pada tahun 2004, Sekolah Kebangsaan Sungai Siput Sungai Siput Utara pada tahun 2005 dan Sekolah Kebangsaan Kampung Muhibah pada tahun 2010. Karena bagiku kau kehormatanku, dengarkan aku. Hanya satu pintaku untukmu dan hidupmu, baik-baik sayang, ada aku untukmu. Hanya satu pintaku di siang dan malammu, baik-baik sayang, karena aku untukmu. Berhembus angin rindu, begitu nyamannya terhidup angin kasihmu. Hujan lebat mencurah kini, bagaikan tiada henti. Kau lelah kuku, kau irama terindah, tak lagi ku dengari. Kau pergi, pergi. Sepi tanpa kata, diam dan kaku, tak daya kau ku lupa. Apapun kata mereka, biarkan kenangan berbunga di ranting usia. Hujan lebat mencurah kini, bagaikan tiada henti. Kau lelah kuku, kau irama terindah, tak lagi ku dengari.
pergi. Pergi. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertugas di sekolah ini pada tahun 2010 bulan Mac hinggalah sekarang 2018. Seronok bertugas di sekolah ini kerana muridnya terdiri daripada pelbagai kaum, begitu juga dengan guru-guru. Guru bekerja, murid belajar dalam keadaan suasana muhibah dan harmoni. Sepanjang berada atau bertugas di sekolah ini, adalah beberapa pengalaman kenangan manis. Pertandingan pusat sumber cemerlang peringkat negeri Perak mendapat tempat naib johan pada tahun 2014. Menjadi johan pusat sumber daerah adalah beberapa tahun. Kemudian berjaya menubuhkan pasukan angklung jemari perindu murid pendidikan khas, dan mereka telah pun membuat persembahan ke ini beberapa program anjuran JPM, PPD dan Jabatan Kesihatan sama ada di tingkat negeri, daerah dan kebangsaan. Harapan saya agar sekolah kebangsaan Kampung Hibah akan terus cemerlang, gemilang dan terbilang menjelang tahun 2020 nanti ya. Itulah harapan saya, walaupun saya dah tak ada di sekolah ini. Doakan semua warga SK Kampung Hibah sihat, sejahtera ya, bekerja dalam keadaan yang harmoni dan sepakat. InsyaAllah. Sekian, terima kasih. Besarlah harapan beliau. Semoga Sekolah Kebangsaan Kampung Muhibah berjaya menjadi sebuah sekolah yang cemerlang dan terbilang di daerah Kuala Kangsar dan di negeri Perak menjelang tahun 2020.